Anda pernah tak mencari nombor-nombor lori sewa daripada tiang elektrik, bus stop ataupun daripada rakan-rakan dan keluarga? Dengan aplikasi Delori, anda boleh mendapatkan harga segera dan tempah lori, van dan juga 4x4 dengan senang. Jadi, tunggu apa lagi? Sekiranya anda mahu pindah rumah ataupun menghantar peti sejuk ke rumah mak, carilah Delori. We deliver the future.